Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Allahumma salli ala Muhammad amma ba' Lebih dahulu saya memohon maaf kepada ke semua sahabat-sahabat yang telah memberi komen Tapi saya tak sempat balas Yang keduanya Saya ingin memaklumkan bahawa channel saya bukan channel dakwah Maka perkataan yang saya gunakan memang agak keras sikit Tetapi dalam hati saya bukan macam tu dalam hati saya, saya nak ajak orang kepada kesedaran. Channel saya boleh dikatakan sebagai channel perang lah, ha? memerangi kesesatan yang masuk ke dalam orang awam. Saya menggunakan perkataan kafir tu supaya orang berhati-hati dengan satu-satu ajaran kita hidup ni. Kalau sempat kembali kepada Al Quran dan Hadis, insya Allah mudah-mudahan dosa kita terampun. Sebab tu. Saya mengajak sahabat-sahabat Tak kisahlah siapa pun Kembali kepada Quran dan hadis sahih Itu saja Saya tak ada niat nak mengkafirkan siapa-siapa Melainkan saya terpaksa sebut Kalau seseorang tu ternyata ulama' su' Ternyata ulama' dajjal Saya akan panggil setan Saya akan, saya akan panggil iblis Saya akan panggil dajjal Kenapa? apa? kerana dia telah merosakkan agama Islam kerana dia telah menyeleweng daripada agama Islam kerana dia telah mengajak orang ramai meninggalkan Islam yang sebenar itu maksud saya bukan mengkafirkan orang sesuka hati. Okey, yang pertama ada orang kata tradisi Ibrahimiyah ataupun tradisi tauhid yang berteraskan Ibrahimiyah ni tak ada dalam Al-Quran. Ya ke? Apa kata kita tengok surah Al-Hajj ayat 78 Kita tengok sama-sama Saya ambil yang daripada Agama bapa kamu Ibrahim Sampai kepada umat manusia Kita ambil sampai kat situ je Sebab kita nak jelaskan tentang Tradisi Ibrahimiyah Agama bapa kamu Ibrahim Ia menamakan kamu Muslimin ataupun orang-orang Islam ataupun orang-orang yang sejahtera semenjak dahulu di dalam Quran ini supaya Rasulullah yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi yang menerangkan kebenaran perbuatan kamu dan supaya kamu pula layak menjadi orang-orang yang memberi keterangan kepada umat manusia sebab tu sekarang ni saya tekan kepada tradisi Ibrahimiyah. Sebab jelas-jelas Al-Quran dah bagi tahu dah. Ini saja ubat untuk nak membantah orang yang menyelewengkan ayat Al-Quran. Mengatakan Allah wujud tanpa tempat. Orang yang mengatakan Allah wujud tanpa tempat. Beritikhat Allah wujud tanpa tempat. Mati dalam keadaan beritikhat Allah wujud tanpa tempat. Dalam masa yang sama dia tahu Allah tu istiwa di atas aras Na'udzubillah tu je boleh cakap Kalau orang mengatakan Beriman dengan ayat Al-Quran Ar-Rahman alal arshistawa Adalah mujassimah Adalah musyabihah Wallahi Wabilahi Watallahi Ketahuilah bahawa orang tersebut adalah orang yang paling sesat di atas muka bumi Kerana mengkafirkan manusia Yang beriman dengan ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa? Kita tengok yang ni Saya dah buat shot dah Tapi saya nak bagi tahu juga sekali lagi Persamaan akidah Ibrahimiyah Rukun iman yang pertama Tradisi Wahyu Allah dan juga inti akidah Ibrahimiyah kita tengok sama-sama Yahudi, Kitab Tanak Tuhan sudah menegakkan tahtanya di syurga Mazmur 103.19 Apa maksud dia di dalam tradisi Ibrahimiyah? Allah Esa, Raja di langit, duduk di atas tahta Nasrani, Perjanjian Baru ataupun New Testament ada sebuah tahta di syurga dan di atas tahta itu duduk seorang. Maksud dia Allah tu Esa di atas tahta berkuasa mutlak. Kita tengok lagi. Islam dalam Al-Quran. Ar-Rahman al ala Ar-Shistawa. Ar-Rahman al bersemayam di atas Arash. Surah Taha ayat lima. Allah istiwa di atas arash tanpa takwil, tanpa kaif. Maknanya dalam tradisi Ibrahimiyah, Allah tu istiwa di atas arash. Itu poin yang paling utama. Allah istiwa di atas arash. Sambil tu saya tekankan, sekarang ni kita dalam bab akidah, cuba kembali kepada tradisi Ibrahimiyah. Yahudi sesat sebab mereka dah ubah kitab. Nasrani sesat sebab mereka ada ubah kitab. Tetapi sisa-sisa perkataan yang mereka tinggalkan masih menunjukkan bahawa Allah istiwa di atas arash. Kepada alur kalam, tolong bagi tahu tradisi mana yang hampa guna pakai untuk menggambarkan Allah wujud tanpa tempat. Sedangkan, kalau hampa kata daripada tradisi falsafah Yunani pagan, Socrates. Plato, Aristotle, Plotinus tak sebut bahawa Tuhan, Tuhan, The One, Yang Maha Esa wujud tanpa tempat tak ada. Unmoved mover wujud tanpa tempat adalah makhluk Bukan Tuhan, bukan sifat Tuhan. Begitu juga dengan qadim. Qadim bukan sifat Tuhan. Qadim adalah sifat kepada jiwa yang disebut di dalam kitab Faidrus. Muka surat 44. Boleh tengok Plato menjelaskan jiwa itu adalah qadim. Allah tu adalah Maha Awal, Maha Akhir tanpa penjelasan apa sekalipun. Kalau dikatakan khadim yakni wujud tanpa permulaan kita sudah ikat Allah dengan masa. Kalau kita kata Allah tu kekal selama-lamanya itu pun ikat dengan masa, itu ikat dengan makhluk. Sebab kita manusia kalau mati masuk dalam syurga, masuk dalam neraka selama-lamanya. Itu sifat makhluk. Sebab tu kalau kita nak bercakap tentang akidah faham betul-betul akidah tu mai daripada mana adakah daripada falsafah Yunani pagan adakah falsafah Yunani mengatakan qidam tu sifat Allah taala adakah qidam tu sifat ketuhanan kalau kita ambil daripada falsafah Yunani pagan qidam bukan sifat Tuhan qidam sifat jiwa sifat makhluk tapi golongan ahlul kalam ni tersesat Bahkan menyesatkan Mengatakan khidam adalah sifat Allah Sekarang aku cabar mana-mana ahlu kalam Tolong keluar bagi tahu aku Kad, Tradisi manakah yang mengatakan Khidam tu adalah sifat Tuhan Tradisi mana yang menyebut Khidam sifat Tuhan Tolong bagi tahu Seterusnya Saya ingin menjelaskan sedikit Tentang surah Al-Hajj ayat 78 tadi Kita tengok sama-sama Ungkapan agama bapamu Ibrahim dalam surah Al Haj ayat 78 merujuk kepada agama Tauhid yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Maksudnya Allah mengingatkan umat Islam bahawa jalan hidup mereka ikuti bukanlah sesuatu yang baru, tapi kesinambungan dari ajaran Nabi Ibrahim yang menjadi bapa kepada para Nabi dan Rasul selepasnya. Sebab tu sekarang ni saya tekan kepada tradisi Ibrahimiyah Menunjukkan Dari awal lagi bahawa Allah tu istiwa di atas arash Itu poin saya Kepada geng kalam Kalau hampa betul-betul orang yang beriman Adakah anda ingin menolak tradisi Ibrahimiyah? Apa yang kita bawa hari ini adalah apa yang telah diimani oleh Nabi Ibrahim diteruskan oleh nabi-nabi selepas nabi Ibrahim sehingga sampai ke nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah taala menjadikan nabi penyempurna risalahnya agamanya tauhidnya sebab itu Allah taala sebut di dalam surah al-maidah ayat 3 al Yawma akmal tu dinakum pada hari ini telah ku sempurnakan kepada kamu agama kamu jadi kita apa-apa nak pergi ambil ajaran yang bukan dari Islam masuk ke dalam Islam. Ajaran yang menyebut Allah wujud tanpa tempat bertentangan dengan Ar-Rahman Al Al-Arshistawak. Akidah yang bukan Islam dibawa masuk ke dalam Islam lalu menolak perkataan Ar-Rahman Al Al-Arshistawak. Betapa hinanya keji asatizah asatidah yang berpegang dengan akidah Allah wujud bila makan sebab tidak ada tradisi di atas muka bumi berpegang kepada Tuhan tak bertempat tengoklah dalam ibrahimiah kah falsafah yunani pagan kah atau majusi tak ada tak ada menyebut tentang Tuhan wujud tanpa tempat tak ada bila disebut Tuhan tak ada definisi melainkan sekadar apa yang disebut melalui wahyu semata-mata. Okey, kita tengok lagi. Maksud utama ungkapan itu tauhid sebagai asas agama. Nabi Ibrahim dikenali sebagai Abu al-Anbiya, bapa para nabi kerana beliau menegakkan agama tauhid, menolak segala bentuk syirik. Tapi kita hidupkan semula pada hari ini Dengan tawasul lah Dengan minta tolong kat Tok Wali lah Minta tolong kat pokok lah Kat telaga, kat sungai, kat apa Benda-benda yang dianggap karmat Itu semua berhala Sebab tu nak Allah Ta'ala suruh tengok balik Apa yang Nabi Ibrahim buat Apa yang Nabi Ibrahim lakukan Semata-mata nak tegakkan Tauhid Beliau sanggup dibakar Semata-mata tak mau bagi orang Sesat syirik menyembah berhala Tetapi orang hari ini Jadikan logo capal Jadikan kubur Jadikan orang alim Jadikan Tok Wali Jadikan pokok Sebagai berhala Kita tengok lagi Dan menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah Agama Islam adalah kesinambungan daripada ajaran tauhid ni. Kesinambungan sejarah ayat ini menegaskan bahawa Islam bukanlah agama baru yang asing tetapi agama yang telah lama wujud sejak Nabi Ibrahim. Maka umat Islam adalah pewaris kepada tradisi tauhid yang murni. Saya nak ajak orang kembali kepada Allah dengan Rasul bukannya ajak ikut saya. Saya bodoh tak perlu ikut saya. Saya ajar manusia kembali kepada Al-Quran. Baca dia punya tafsir. Kembali kepada hadis sahih. Baca dia punya tafsir. Kalau nak cari benda tu mudah. Saya dah sediakan dah. Ni. Masuk kat sini. Tafsir Quran pun ada. Syarah hadis pun ada. Saya bukan suruh ikut saya. Saya orang jahil. Saya orang bodoh. Saya orang tak pandai. Saya tak ada pendidikan. Saya suruh orang membaca untuk kembali kepada Allah dan Rasul. Jangan ikut saya. Saya bukan orang yang layak diikuti. Okey, kita tengok lagi. Identiti umat Islam. Allah menamakan umat ini sebagai Muslim. Sejak zaman Nabi Ibrahim. Iaitu orang yang menyerah diri kepada Allah. Bukannya minta tolong kepada Tok Peko, minta tolong kepada Wali, minta tolong pada kubur, minta tolong pada Pokok, minta tolong pada Logo Capal. Bukan. Kita berserah diri pada Allah Ta'ala. Minta doa kepada Allah Ta'ala. Maka umat Islam hari ini mewarisi nama, jalan hidup dan amanah yang sama daripada zaman Nabi Ibrahim. Sebab tu bila kita baca tahiyat akhir, dia ada selawat ibrahimiyah kenapa surah al-haj ayat 78 tu penting kerana Allah mengingatkan agama bapamu Ibrahim agama bapa kita tu Ibrahim tu adalah muslim maksudnya Islam bukan agama baru tetapi kesinambungan tauhid Ibrahim Bezanya Islam datang sebagai penyempurna Bukan sekadar pewaris Nabi Muhammad menyempurnakan apa yang telah dibawa oleh Nabi Ibrahim kepada kita Kenapa kita perlu pergi cari falsafah Yunani Pagan Kemudian kita tak faham perkataan mereka Kita ambil perkataan mereka Yang telah diletakkan kepada makhluk Masuk ke dalam Islam Diletakkan kepada Allah Ta'ala Okey, last kali kita tengok perbezaan tradisi Ibrahimiyah dengan tradisi falsafah kalam. Yang pertama, asas akidah. Menyerah diri sepenuhnya kepada Allah. Menolak berhala, menolak syirik. Tapi, ahlu kalam sibuk dengan istilah falsafah Yunani. Jirim, jisim, arah, tempat, sifat. Dalam surah Ali Imran ayat tujuh Allah dah sebut dah Dia saja yang tahu tentang diri dia Kita jangan duk gatai-gatai duk pitawil Allah tu macam mana Cukup takat Allah Ta'ala abang Cukup takat tu Duk pandai-pandai pinta mbah Pasal apa? Nak ajar orang jadi sesat macam dengan Nah, ha? Gia'alu kalam Okey, yang kedua Sumber Tauhid Nabi Ibrahim Ataupun tradisi Ibrahimiyah ni Wahyu langsung daripada Allah doa dan ibadah yang jelas. Falsafah kalam, akal dan logik semata. Cuba buktikan Tuhan tu ikut kaedah falsafah. Falsafah Yunani pun tak seteruk Islam ilmu kalam. Ilmu kalam ni orang jahil sebenarnya nak buat gambar. Dia pun kata apa? Oh, Han tak dengar lagi ulasan ulama. Aku tak perlulah nak dengar ulasan ulama kalam. Ulama kalam dia tak faham perkataan falsafah Yunani. Fasafah Yunani sebut Awal tanpa permulaan kepada makhluk Tetapi orang Fasafah kalam meletakkan khodim Awal tanpa permulaan kepada Tuhan Tu dah salah dah Ok kita tengok lagi Gaya penyampaian Ringkas, menusuk, mudah difahami Walaupun orang kampung Walaupun orang badui Allah Ta'ala abang Ar-Rahman alal Arsy tawak Kita faham dah Allah tu istiwa ta'arash Habis tegak tu tak perlu nak cerita Allah wujud tanpa tempat Lepas tu sambung lagi Allah wujud tanpa tempat Sebab begini, begini, begini Wala, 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 wala Hamba ingat aku tak tahu Hamba punya perbahasan Ha? buah kalam Berbelit-belit Penuh debat teknikal Buat orang awam penin Ha? Identiti umat Muslim Orang yang tunduk dan patuh kepada Allah Fazabuah kalam Oh kami mutakallimin Kami asyairah mutakallimin Kami hak paling betul sekali Ahli debat Bukan semestinya tunduk kepada amal Betul lah tu Lain Allah Ta'ala suruh buat Lain mereka pergi buat Nabi larang jangan buat bida'ah Mereka pergi buat bida'ah Kesannya Melahirkan generasi tauhid yang lurus Teguh ibadah kalau falsafah kalam jadi apa? Melahirkan kekeliruan, perpecahan dan rasa sombong intelektual. Ini yang banyak berlaku kepada geng alur kalam. Kami paling pandai, kami paling tahu. Han tak dengar lagi hujah ulama kami. Hujah ulama kalam semua sampah. Tak menepati falsafah Yunani langsung. Falsafah Yunani. Bab Tuhan tak bertempat, bab qadim, bab berdiri dengan sendirinya adalah sifat makhluk Ahli falsafah tak pernah menyebut berlebihan ke atas Tuhan mereka. Ataupun Tohan. Ataupun The One. Ataupun Tuhan. Ataupun Yamaha Isa. Mereka tak tawil berlebihan-lebihan. Sebab apa? Sebab tu kat situ timbulnya satu perkataan. God absolutely nothingness. Bukannya Tuhan tu tak ada. Tapi maksudnya. Tuhan tu tak boleh dijelaskan dengan apa-apa definasi sebab definasi yang kita jelaskan Tuhan adalah definasi sebagai makhluk. Kita tak tahu Allah tu, Tuhan tu macam mana. Sebab tu, falsafah Yunani pun tak takwil Tuhan mereka berlebihan. Sebab mereka faham, mereka tahu definasi yang kita keluarkan adalah definasi third dimensional. Allah tu bukan third dimensional sebab tu jangan cuba-cuba mentakwilkan Allah lebih daripada apa yang telah disebutkan di dalam al-Quran sekian assalamualaikum